Hai, assalamualaikum. Kembali lagi bersama saya Airo. Oke, kali ini saya menceritakan cerita seram tinggal asrama. Oke, siapa yang pernah tinggal asrama mesti ada cerita seram, ada yang cerita seram yang berada di asrama masing-masing. Oke, kali ini saya menceritakan cerita asrama. Cerita bunyi pelik di pintu bilik. Oke. Cerita ini adalah cerita kisah seorang kawan tinggal di asrama. Macam ni cerita dia. Pada malam tu saya sambung study lepas study malam. Dari bilik study, saya study di bilik saya. Seperti biasa, saya study dalam bilik. Kawan-kawan saya satu bilik, masing-masing sudah tidur. Oke, dalam bilik saya ada 6 orang. Dalam bilik kecil. So, saya study malam sampai lewat malam. Saya study. Dan sampailah semua penghuni asrama time tu sudah tidur. Saya masih lagi study. Tiba-tiba dalam saya study, saya terdengar bunyi. Bermula saya ingat bunyi orang tidur. Saya abaikan. Bunyi dia macam tu. Ingat orang tidur, kawan yang tidur di atas katil. Masa tu saya study di bawah katil. Saya teruskan study saya pada malam itu. Tiba-tiba bunyi lagi sekali. Macam itulah. So, saya masih berfikir lagi. Kawan saya satu bilik berbunyi tidur. Saya dengar. Tapi bunyi tak perasan dia. Bunyi arah ke mana. Dan saya study. Dan sambung lagi study. Tiba-tiba bunyi itu makin besar. Dan saya bangunkan kawan saya yang di atas katil. Saya bangunkan. Nek, kau kayak yang tidur berbunyi. Dan saya bertanya kepada kawan saya. Dan kawan saya menjawab, tak adalah. Saya buka macam tu. So, dan saya study lagi balik. Dan bunyi itu makin besar. Dan bunyi itu baru saya tersedar. Bunyi itu datang dari arah belakang. Belakang itu adalah pintu masuk bilik. Dan baru saya perasan bunyi itu datang dari belakang. Dan bunyi itu makin membesar. Dan tiba-tiba saya rasa pada malam tu
saya punya kembang, bulu, rumah, dan bunyi. Saya rasa macam bunyi itu makin sebenarnya pintu bilik saya pada malam itu dia rusak, pintu tuh timbul dia rusak dan dia ada lubang. Pada malam itu lubang tuh terbuka. Sebenarnya lubang tuh ditutup dengan kertas, tapi malam tuh tak tahu dia terbuka. Kawan saya pun berani melihat, menoli ke belakang, dan saya kemas buku, dan saya tidur. Bunyi itu makin besar. Dan sebenarnya katil tuh dekat dengan pintu. Katil saya dengan kawan saya dekat dengan pintu. Jauh sedikit, tapi dia dekat dengan pintu. So saya tidur, bunyi itu makin besar. Saya tidur dan saya baca apa saja yang saya ingat pada malam itu. Saya tak tahu apa yang saya baca dan saya tertidur. Saya pun tidak tahu apa yang berlaku. Bunyi itu makin menggema di dalam bilik itu. Dan saya tertidur. Saya tidak tahu apa yang berlaku lagi. Keesokan harinya seperti biasa saya bangun dan saya cerita dengan rakan saya yang satu bilik, dan saya bertanya pada mereka, pada dorang, korang dengar ke apa yang saya dengar semalam? Macam itu. Rupanya dorang pun dengar. Ada yang dengar dan cakap dorang dengar, tapi dorang tidak boleh buat apa-apa sebab takut punya pasal. Dorang pun diam-diam membaca ayat dan tidur dalam ketakutan. Itulah cerita seram di sebalik pintu. Yang pengalaman saya punya kawan lah. Itu cerita saya punya kawan yang pernah tinggal asrama mengalami cerita yang pelik, bunyi pelik di pintu tengah malam. Okeylah, setiap asrama ni mesti melalui berbagai-bagai misteri. Berbagai misteri. Ada yang ekstria, ada yang ternampak, ada yang banyaklah. Sampai di sini saja cerita saya punya misteri. Okeylah, sampai di sini saya cerita saya. Sebelum tu jangan lupa subscribe channel ni. Bye bye, jumpa lagi di next video. Bye, assalamualaikum.